ni pokok pokok kekabu kat ujung tanah kami SA70 ni dah tumbang, tumbang ke atas rumah sewa rumah sebelah ni. Kita nak mohon bantuan lah, kalau ada mana-mana pihak yang boleh bantu tolong tarikkan pokok kekabu ni, takut runtuh, dah runtuh atas rumah orang dah ni. Dia runtuh masa hari banjir tu. Minta tolong lah ya. Minta tolong sangat-sangat. Sebab dia runtuh masa kejadian banjir tu. Hari banjir ke hari pertama. Dia, pokok ni tumbang. Minta tolong sangat-sangat ya. Mana-mana pihak yang boleh bantu. Thank you.